Hai, saya Fadlan Hazim. Saya ingin mengucapkan kepada semua rakyat Malaysia selamat Hari Merdeka yang ke-57. Semoga negara kita bebas daripada penjajah selama-lamanya dan aman damai sehingga ke anak cucu dan cicit dan seterusnya. Hai, saya Syuma Anwar. Saya mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan kepada seluruh rakyat Malaysia. Dan tahun ini kita akan menyambut kemerdekaan yang ke-57. Dan dengan itu saya ingin mengucapkan selamat Hari Merdeka kepada semua rakyat Malaysia. Merdeka!